Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah sama-sama pada pagi ini kita mulakan kalam bicara tanyalah ustaz dengan membaca surah Muhammad daripada ayat ke-20. Mudah-mudahan kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. A'udzubillahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ويقول الذين امنوا لولا نزلت سوره فاذا انزلت سوره محكمه وذكر فيها القتال رايت الذين في قلوبهم مرض ينظرون اليك نظر المغشي ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف فإذا عزم العمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم فهل عسيتم إن توليتم أن تبصدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. Sadaqallahu'l-Azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala thalika minasyahidin Sedan montun, moga-moga dirahmati, dikasih oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Mereka sama-sama kita melihat intisari ayat yang kita bacakan sebentar tadi. Moga-moga kita dapat memahami maksud dan makna kalam Allah subhanahu wa ta'ala. Dalam ayat ke-20 surah Muhammad yang kita bacakan sebentar tadi Allah Subhanahu wa taala menyatakan Dan kerana gemarkan pahala berjuang menegakkan Islam orang-orang yang beriman berkata Alangkah baiknya sekiranya diturunkan satu surah dari Al-Quran yang memerintahkan kami berjuang. Maka apabila diturunkan satu surah dari Al-Quran yang tegas keterangannya dan tersebut padanya hukum-hukum yang mewajib Kan? Peran jihad yang menentang pencerobohan musuh. Sudah tentu engkau akan melihat orang-orang yang ada penyakit yakni rasa kekufuran dalam hatinya memandang kepada kamu dengan terbeliak matanya kerana gerun takut menghadapi mati. Dengan yang demikian, maka kebinasaanlah lebih hampir kepada mereka. Mereka selalu berkata, penderian kami mematuhi perintah dan memperkatakan perkataan yang baik yakni yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam pada itu apabila perkara yakni peperangan jihad itu ditetapkan yakni wajibnya mereka tidak pula menyukainya. Maka kalaulah mereka bersifat jujur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mematuhi perintahnya tentulah yang demikian itu amat baik bagi mereka. Kalau kamu tidak mematuhi perintah, maka tidakkah kamu harus dibimbang dan dikhawatirkan? Jika kamu dapat memegang kuasa, kamu akan melakukan kerosakan di muka bumi dan memutuskan hubungan silaturahim dengan kaum kerabat kamu. Mereka itulah orang-orang yang melakukan perkara yang disebutkan di atas. Mereka lah yang dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala serta ditulikan pendengaran mereka dan dibutakan penglihatan mereka. Sadaqallahul Azim, benarlah kata-kata Allah yang maha besar. Sedang penonton, moga-moga kita dirahmati, dikasihi oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'in, nahmaduhu, wa nasta'inuhu, wa nasta'ufiruh, wa na'uzubillah min syururi anfusina, wa min sayyati a'malina, man yahdihillah falamudillalah, wa man yudlil falahadiyalah. Ashahadu an la ilaha illallah wahdah la sharika Wa ashahadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh summa amma ba. Jadi kesinambungan daripada dua hari kita bersiaran pada hari ini, hari terakhir, hari ketiga insya Allah Kita sudah uh, berada hampir kepada Idil Fitri. Uh, di studio kami telah berbau dengan bau lemang, bau-bau lu, wajib dan sebagainya. Uh, tapi oleh kerana puasa, kita tahan diri. Ha. Ya, jadi alhamdulillah. Kita dapat bersiaran untuk uh, hari yang ketiga di bulan uh, bulan yang penuh keberkatan bulan Ramadan. Uh, Insya-Allah kita akan sambung balik mengenai silaturrahim 24 jam. Lebih-lebih lagi untuk kita sambungkan silaturrahim kita bila tiba hari raya. Tapi adakah silaturrahim hanya bila tiba hari raya? Tidak. Bila Hari Raja itu dikhaskan, kita khususkan, uh, hubungan siatur rahim itu kita akrabkan lagi, kita rapatkan lagi. Jurang pemisah yang ada yang sekian lama, mungkin kita sebulan sekali nak ziarah mungkin susah. Tiga bulan sekali mungkin kadang-kadang juga kita sibuk dengan tugasan dan sebagainya. Maka kita mungkin setahun sekali, mungkin dua kali setahun itu dalam aspek menziarahi kerana di antara faktor ataupun aktiviti kita silaturahim ialah ziarah. Selain daripada ziarah, mungkin kita juga boleh berhubung melalui telefon, melalui WhatsApp, melalui uh, Telegram dan sebagainya. Maka itu ialah di antara hubungan-hubungan silaturahim yang kita garapkan. Cumanya bila dekat dengan hari raya, kita lebih kerap lagi kita bertelefon, kita lebih kerap lagi berwasak dan sebagainya. Dan bila tiba hari raya tak salah dan dianjurkan dalam Islam untuk kita ziarah menziarahi di antara satu sama lain. Kerana itu ialah perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nampaknya dekat hari raya ni eh, begitu cepat pemanggil-pemanggil ingin bertanya mengenai silaturahim. Silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uh, uh, assalamualaikum Ustaz. Salam Allah. Uh, saya Mama Tanuti dari Dengke Sepang. Ya, ya. Uh, nak tanya satu soalan lah, Ustaz. Ya, silakan. Uh, bagaimanakah bagaimana ke Rasulullah SAW menghubungkan silaturahim dengan para sahabat dan anak-anak yatim ya Ustaz? minta ya. penjelasan Ustaz, pencerahan. Ya, ya, ya. Ah uh, itu saja Ustaz. Terima kasih. Assalamualaikum, Assalamualaikum. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Itu pemanggil pertama kita, pemanggil bertuah. Jadi kita hadiahkan sebiji ketupat untuk hari raya. Sebab pemanggil bertuah di pagi hari. Baik. Bagaimanakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertaamul, bersilaturrahim, bermuamalah dengan para sahabatnya? Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut kepada kita khairul ashab indallahi taala khairukum li sahibih sebaik-baik sahabat kamu itu ialah mereka yang khairuhum li, li sahibih mereka yang buat baik kepada sahabat dia kepada rakan taulan mereka bagaimanakah bertaamul bagaimanakah kita bersilaturahim dengan dia berziarah di antara satu sama lain menjaga hatinya dan sebagainya lihatlah kepada satu kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu halaqah halaqah ni dalam satu bual bicara Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabat tiba-tiba datang seorang Badui yang baru Islam membawa satu bakul daripada buah limau maka dihulurkan berapa biji limau dihadiahkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi pada kebiasaannya Nabi bila dapat sahaja makanan dia akan berikan kepada sahabat yang terdekat terlebih dahulu daripada kanan sehinggalah kepada dirinya sendiri kemudian. Tetapi apabila limau itu diambil, tidak diagihkan kepada kawan-kawannya, kepada sahabat-sahabat yang lain. Maka sahabat kehairanan, kenapa Nabi tidak mengagihkan? Sedangkan biasanya kalau dapat kurma, dapat uh, delima dan apa, dapat apa saja hadiah daripada orang, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan agihkan, akan berikan kepada sahabat-sahabat terdekat. Tapi yang limau ini tidak. Yang beri lima pun masih ada dalam halaqah tersebut dalam majlis itu. Jadi Nabi pun makan. Senyum dan makan. je. Ya. Kopek makan satu. Koyak makan lagi. Sehinggalah berapa biji lima itu dihabiskan. Apabila habis sahaja Nabi makan uh, lima tersebut. Maka uh, tetamu yang memberikan hadiah kepada Nabi. Beredar. Keluar daripada majlis. Maka Nabi bertanya kepada para sahabat. Tidakkah engkau hairan melihat aku makan buah lima itu tadi semua sekali? Kami kehairan Ya Rasulullah. Tapi kami segan untuk bertanyamu Ya Rasulullah. Sebab biasanya kamu akan agihkan apa jua makanan, apa jua hadiah itu kepada kami yang ada. Tapi ini tidak. Wahai sahabat-sahabatku sekalian. Engkau tahu tak apa rasa lima tersebut? Rasa lima tersebut sukar untuk ku gambarkan. Mana kalau kamu makan lima tersebut, sudah pasti kamu akan keji orang yang beri lima itu. Bahasanya, masam nak mampu. <laughs> masam sungguh Kalau aku beri kepada engkau Wahai sahabat aku Sudah pasti kamu akan cemuh Kamu akan keji Kepada orang yang beri hadiah ini Apa benda bagi lima pun masam Kau akan cakap macam tu. Oleh kerana aku ingin menjaga hati orang yang beri hadiah tadi Maka aku tidak berikan kepada kamu Wahai sahabat aku Demi menjaga hati orang yang beri dia Tengok bagaimana Nabi berta'amun Nabi bermuamalah dengan dengan orang Dia jaga sampai macam itu sekali Jaga hati supaya tidak terasa disebabkan oleh hadiah yang diberikan mungkin dia pun tidak tahu limau itu terasa masam dan sebagainya tapi itulah kaedah bagaimana nabi nak menjaga hati kawan nak menjaga hati sahabat dan sebagainya dalam hadis yang lain nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimah barang siapa yang beriman dengan Allah dan hari akhirat maka hubungkanlah silaturahim jadi nabi bermuamalat dengan sahabat begitu hebat tak nak terak sahabat itu terasa benda yang boleh merunsingkan hati dia maka biarlah nabi yang menanggung itu nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu mulia akhlak nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana pula nabi dengan anak yatim bila saja bertemu dengan anak yatim apa yang nabi buat apa yang nabi buat bila bertemu dengan anak yatim nak tahu apa yang nabi buat jangan ke mana-mana tunggu sekejap lagi saya akan ceritakan tunggu insyaallah Alhamdulillah, jumpa lagi. Baik, tuan-tuan dan moga-moga dirahmati dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita sambung sedikit mengenai bagaimana muamalahnya Nabi dengan anak-anak yatim. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam yamsah ra'sahu. Ra Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam bila bertemu dengan anak yatim yamsah ra'sahu, ra Nabi sapu. Nabi usapkan kepala anak yatim itu tanda kasih tanda sayangnya Nabi kepada anak-anak yatim. Dalam bab ini Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Makasyiful Kulub menyebut man idda'a hubbun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa lam yuhibbul ulama wal fuqara fahuwa kadzab. Barang siapa yang menyatakan dia cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi dia tidak mengasihi ulama, dia tidak mengasihi fuqara, tidak mengasihi anak-anak yatim, tidak mengasihi orang-orang yang lemah Man lam yarham la yurham. Barang siapa yang tidak merahmati, Kasihan membuat kasihan, rasa belah kasihan kepada orang-orang yang di bawah mereka sama ada anak yatim, orang miskin, fakir dan sebagainya, la yurham, tidak akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi jumpa Nabi usak kepala dan dalam riwayat yang lain kan Nabi sallallahu alaihi wasallam qabbala. Nabi mencium Hasan bin Ali. Eh, Hasan Nabi cium cucunya sendiri. Sedangkan ramai para sahabat ketika itu tidak melakukan perbuatan demikian. Maka jelas kepada kita bahawa mencium anak yatim, uh, cium orang yang orang uh, miskin, mana berapak dengan mereka adalah satu sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Itulah di antara uh, kaedah Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bertamul ataupun uh, rahim dengan anak-anak uh, kecil, dengan anak-anak yatim, fukarak dan sebagainya. Tuan-tuan, sedang perantau moga-moga dirahmati, dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, dalam pesanan uh, Imam Al-Ghazali ini ada empat pesanan sebenarnya. Imam Al-Ghazali pesan kepada kita uh, supaya kita tidak termasuk golongan mereka yang kazab, mereka yang dusta. Yang satu tadi saya dah sebut mengenai cinta kasih kepada alim ulama dan sebagainya. Dan yang kedua disebut oleh Imam Al-Ghazali mad hubul jannah man hubbul jannah dia mendakwa dia kata aku kasih kepada syurga walam ya'mal bit ta'ah fa kazzab dia kata suka syurga tapi dia tidak beramal dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala Fahwa kazzab dia pendusta kata Imam Ghazali tipu dusta ni dusta ha, mana dia tak tak betul lah apa yang didakwanya baiklah ha, sebelum kita sambung pesanan Imam Ghazali kita ada pemanggil seterusnya silakan Okay, Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi Uh, saya Rusdi daripada sepang, Ustaz. Ya ya. Sa uh, saya nak tanya satu soalan, Ustaz. Ya silakan. Uh, soalan saya, adakah silaturahim berkait rapat dengan rahmat Allah ya, ya. dan kepentingannya dalam masyarakat? Okey. Okey, baik. Okey, terima kasih. Okey, sama Ustaz. Uh, terima kasih kepada yang bertanya uh, mengenai silaturahim adakah dia merupakan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala ataupun tidak baik ada satu kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu halaqah halaqah dan satu majlis ilmu yang Nabi hadir. Nabi beri tazkiyah beri penyucian jiwa dan juga tazkirah kepada para sahabat dan sebagainya tiba-tiba Nabi menyebut la yujalisunal yaum qati'ur rahim jangan duduk bersama dengan kita pada hari ini qati'ur rahim seolah-olah Nabi mengetahui dalam majlis ilmu dia tu dalam halakah yang Nabi hadir pada pagi itu ada orang yang memutuskan silaturahim sila keluar la yujalisuna jangan duduk dengan kami mereka yang memutuskan silaturahim maka bangkitlah seorang pemuda keluar daripada halakah Nabi daripada majlis ilmu yang Nabi ada pada kita keluarlah seorang pemuda keluar sekejap dia pun uh, balik kemudian datang semula jadi, bila datang semula, habis sahaja halaqah kuliah tersebut, Nabi SAW, apa halnya dengan kamu, wahai pemuda? Jawab pemuda itu, aku sebenarnya tidak bertegur dengan emak uh, saudaraku lebih daripada tiga hari dah, Ya Rasulullah. Jadi, aku balik dan jumpa dengan ibu saudaraku, aku mohon maaf dengan dia dan dia maafkan saya dan saya hadir dalam majlis ilmu mu ya Rasulullah. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Inna ar-rahmata la tanzilu ala qaumin fihim qati'ur rahim." Sesungguhnya rahmat Allah tidak akan diturunkan kepada satu-satu kaum yang mana ada di dalam masyarakat tersebut, dalam taman tersebut, dalam persing tersebut, dalam kampung tersebut, dalam korea tersebut. Qati'ur rahim orang yang memutuskan silaturahim. Baik di luasan beberapa ramai yang orang yang masih lagi tidak bertegur sapa di antara satu sama lain. Antara jiran tetangga tidak bertegur sapa kerana kerana buah rambutan sahaja tak bertegur sapa. Buah rambutan lima biji ada di luar pagar. Ambil galah tolong jolokkan itu saja di luar pagar. Luar pagar kita orang ramailah. Itu pun dijadikan alasan tak bertegur sapa. Adik-beradik masih ada lagi di luar sana yang masih lagi tidak bertegur sapa. Wahai adik-adik sekalian. Kalau kita bersalah atau tak bersalah, rendahkanlah dirimu untuk mohon maaf dengan kakakmu. Wahai kakak, maafkanlah kesalahan adik-adikmu. Hendakkah kita hidup dengan tidak ada rahmat kasih sayang Allah kerana tidak bertegur sapa? tidak bertegur di antara satu sama lain kerana satu perkara yang kecil sahaja kita tidak bertegur sapa di antara satu sama lain. Kejap lagi nak naik kereta balik kampung, buat dam accident tengah jalan, tak dan bertegur sapa dengan adik-beradik mati dalam keadaan berdosa maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin kita tengah drive, mungkin ada yang dah sampai di kampung. Eh, yang telah uh, sibuk membakar lemang, sibuk uh, buat wajib dodo dan sebagainya. Jadi yang dalam perjalanan berhati-hati di jalan raya, at-ta'anni minallah wa at-ta'ajjul minasyaitan. Berhati-hati itu daripada Allah, gopoh gapah itu daripada perbuatan syaitan. Buat apa nak laju sangat? Akan sampai juga insya-Allah yang penting sampainya selamat nak sampai awal bertolak awal jangan bertolak lambat nak sampai awal jadi nak sampai awal awal lah bertolak akan sampai dengan selamat insyaallah jadi rahmat Allah tidak akan ada kepada orang yang qatiur rahim itu hadis sahih daripada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam penting sangatkah hubungan silaturahim dalam masyarakat apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tuftahu abwabal jannah yaumasnaini wa yaumal khamis dibukakan pintu-pintu syurga pada hari Isnin dan hari Khamis. Fayaghfiru likulli 'abdin la yusyrik billahi syai'a. Maka diampunkan dosa semua hamba-hamba Allah la yusyrik billah yang mana mereka ini tidak syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi siapa lagi yang akan diampunkan oleh Allah? Kita akan sambung selepas lagi selepas kita menerima panggilan seterusnya. Silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ustaz. Ya. Ah saya Nur Zahra binti Safi'i dari Pucung Selangor. Ya silakan. Saya ingin tahu ingin tahu satu soalan ni lah ustaz. Ya. Adakah menjaga hak-hak kejiranan sebahagian dari hubungan silaturahim? Yeah. Itu sahaja Ustaz. Terima kasih. Ya yeah, sama. Itu soalan uh, pemanggil kita daripada Pucung. Eh, uh, berkenaan dengan hak-hak kejiranan. Ya, jadi sebelum kita pergi kepada hak-hak uh, kejiranan. Kita sambung sikit hadis Nabi SAW mengenai orang yang di, diampunkan dosa tadi. Bilamana pintu-pintu syurga dibuka pada hari Isnin. Ingatlah, hayyul Isnain wa khamis. Sebab tu sunat bukan puasa hari Isnin, puasa hari Khamis. Bulan Ramadan ni memang wajiblah pun, memang wajib, bukan kira Isnin ataupun Khamis. Jumaat Ahad pun wajib. Jangan kira Isnin Khamis saja, itu yang sunat. Jadi dibuka pintu syurga Isnin dan juga Khamis. Diampunkan dosa keseluruhan hamba Allah kecuali orang yang syirik. Siapa lagi? illa rajulan begitu juga rajulan kana bainihi wa baina akhihi syahna apa dia syahna permusuhan kecuali juga yang tidak diampunkan oleh Allah seorang lelaki yang ada di antaranya dan saudaranya itu syahna ada permusuhan maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan ampunkan dosa dia ingatlah wahai Uh, sahabat-sahabatku sekalian. Ibu-ibu, ayah-ayah, akak-akak, pak lu, mak lu sekalian. Kalau masih ada di kalangan adik-beradik saudara mara yang belum bertegur sapa, ingatlah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ni yang dia pesan kepada kita untuk kita menghubungkan silaturahim sehingga kerahmatan tak ada pemutus silaturahim dan juga keampunan juga tidak ada. Sehingga Unzuru hazaini hatta yastaliha Lihatlah kepada dua-dua saudara ini Selagi dia tidak bertegur sapa Maka Allah tidak akan ampunkan dosanya Syurga itu masuk dengan pengampunan Allah Dengan rahmat Allah Rahmat tak datang kepada pemutus silaturahim Keampunan tak diberikan kepada pemutus silaturahim Begitu juga dengan syafa' Nabi tak dapat kepada apa ni pemutus silaturahim Bagaimana nak masuk syurga Allah? Rahmat tak ada, pengampunan tak ada, syafaat tak ada. Wahai yang bersengketa, kembalilah kamu kepada jalan Allah yang sebenar. Berbaik-baiklah kamu sesama sendiri. Moga-moga kita diampunkan oleh Allah, diberi rahmat, dapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengeri persoalan hak jiran tadi sudah pasti eh melakukan hak jiran. Sebab jiran ni ada tiga jenis, tiga bangsalah jiran. Eh satunya lahu hakun. Ada jiran yang ada satu hak satu lagi jiran lahu haqqani ada dua hak dan jiran yang ketiga salasa huquqin jiran yang mempunyai tiga hak ataupun tiga uh, keperluan dia. Jadi jiran dengan jiran yang mempunyai lahu haqqun satu hak saja. Hak kejiranan. Siapa dia? Bila mana kita berjiran dengan orang yang tidak Islam. Non-Muslim. Maka dia mempunyai hak kejiranan. Jaga Hak kejeranan. Tak boleh kita ambil sampah rumah kita baling ke rumah dia mentang-mentang dia non muslim tak boleh. Kita cuci kereta nak vacuum kereta. Buka kereta tisu ada, botol ada, tudung botol ada. Kita buang perlahan-lahan tolong pagar sebelah. Mentang-mentang dia tu non muslim tak boleh. Kena jaga. Siapa yang punya dua hak? Siapa yang punya tiga hak tersebut? Nak tahu? Jangan ke mana-mana. Tunggu selepas ini insya-Allah. Alhamdulillah, bersuara kembali kepada tetamu-tetamu uh, penonton yang setia bersama Tanyalah Ustaz Silaturahim 24 Hours. Alhamdulillah, sambil-sambil bakar lemang ke, dah boleh bakar dah lemang, dah boleh lah kot. Eh? Uh, yang uh, kalau sebelah-sebelah timur dengan tapai berasnya, tapai ubi kayunya dan sebagainya. Alhamdulillah, uh, dah bau wangi-wangian. Uh, hari raya dah dah berbau tapi jangan lupa kita teruskan lagi uh, program kita mencari redha Allah Subhanahu wa dalam kita mencari redha Allah Subhanahu wa jangan lupa juga jangan kita memutuskan silaturahim yang putus sila sambungkan yang gagal cuba lagi nah jadi kita sambung sedikit mereka yang mempunyai hak hak yang satu hak tadi ialah jiran yang tidak Islam haqqani jiran yang ada dua hak Siapa dia? iaitu jiran satu yang kedua muslim kita kena menjaga satu hak kejiranan dia dan yang kedua hak sebagai seorang muslim jadi hak muslim kita dah sebut iaitu bila jumpa beri salam bila dia ajak kita terima ajakannya bila dia minta nasihat kita nasihatilah dia dan ada enam hak-hak muslim terhadap muslim kita dah sebut dah moga-moga ibu ayah boleh hafal semua nah tak ada masalah jadi yang ketiganya ialah salah sahuquqin siapakah jiran yang mempunyai tiga hak? Yang pertama yang mempunyai tiga hak ini ialah yang berjiran dengan kita itu Muslim. Satu hak jiran, satu hak Muslim, satu hak zawil kurba ataupun zawil arham atau kerabat kita. Maka dia ada tiga hak. Satu sebab dia berjiran. Yang kedua sebab dia Muslim. Yang ketiga sebab dia saudara mara kita. Maka kita kena jaga hak ini. Hak dia jangan putuskan silaturrahim. Kalau yahjur akhahu fauqasalah. salah meninggalkan cakap lebih tiga hari tiga malam, maka berjumpa yaltaqiyani maka fal yabda bih bisalam. Jumpa beri salam. Assalamualaikum, mak sihat. Dia pun, tak jawab sombong. Esok jumpa lagi. Assalamualaikum, mak ada ketupat ni mate untuk hari raya bagi kat mate hmm, tak nak sebab ketupat sikit cuba bagi banyak sikit cuba bagi pizza ke ha bagi apa ke kat dia Kita masak banyak-banyak assalamualaikum mate bagi semua yang ada insyaallah mate jawab waalaikumussalam Baulah bermaaf-maafan. Buatlah apa sahaja yang boleh mengeratkan silaturahim kita, uh, menghubungkan balik kita dengan dengan maktih kita supaya kita tidak masuk mereka yang putusnya rahmat Allah, mereka yang tidak diampunkan dosa oleh Allah, mereka yang tidak dapat syafaat daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu dia jiran yang ada tiga hak. Satu hak, dua hak dan tiga hak. Ingat baik-baik. Sedan pronto moga-moga dirahmati dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sambung balik apa yang Imam Ghazali pesan kepada kita. Tadi kita dah sebut dua. Ad, yang ketiganya uh, yang disebut oleh Imam Ghazali. Tak sempat nak sebut ada pemanggil. Ah uh, dekat raya ni minat sungguh. Jangan atas kereta dah. Silakan. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Salam warahmatullahi. Silakan. Saya Abu Hassan bin Omar dari Bandar Woodland Singapura. Ya ya silakan soalan saya, apakah hukum ibu mertua atau bapa mertua memutuskan silaturahim dengan yeah, yeah. menantunya selepas anaknya meninggal dunia? Terima kasih, Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi Wabarakatuh. Ya Allah, Subhanallah, Masya Allah. Dekat-dekat hari raya ada ke bapa mertua mertua putus hubungan dengan menantu? Apa punya hal punya bapa punya mertua ni? Hai, ya Allah ala kasim. Macam mana nak buat? Apakah hukum dia memutuskan silaturahim? Putus sahaja silaturahim. Tak kira mak mertua ke, mak mermuda ke, pak pertua ke, pak permuda ke. Hukumnya adalah hara alif mim. Haram dan berdosa. Ha, dengar baik-baik. Eh? Jauh tu panggilan daripada Singapura. Eh? Hukumnya adalah haram lagi berdosa. Dalam pada itu apa yang sepatutnya dibuat oleh oleh menantu dia. Dah mak mertua dah putus dah. Kalau orang putuskan kita sambung. Dia putus kita sambung. Jadi menantu naklah berusaha dengan rasa kedewasaan dia penuh dengan kematangan cuba tangani masalah. Ini nasihat daripada ustaz supaya yang bertanya atau siapa saja mungkin mengalami persoalan yang sama. Ibu mertua pula buat tak tahu selepas kematian suami dia. Jadi usahalah cuba mendekati ibu mertua Kenapa tak suka Buatlah sesuatu yang ia suka ha, Mungkin tak suka sebab masakan kita Tak suka mungkin keterampilan kita Tanya dia kenapa mak tak suka kepada Kepada kita Katalah nama kita Ida Kenapa mak tak suka kepada Ida mak ha, Ida buat yang terbaik Mak suka apa? Mak suka cencaluk ha, Kita Kita bagilah cencaluk Jangan mak suka cencaluk Kita beli budu Memang dia marah tak <tuk bolehlah. Mak orang Negeri Sembilan. Kita orang Kelantan. Masak jangan masuk gula lah. dah tahu dah Negeri Sembilan. Itu podah punya. Kena masukkan cabai banyak. Ha, mana satu periuk tu kurang-kurang setengah kilo cabai. Oh, dia seronok. Mungkin kalau gitu silakan. Tidak ada masalah. Kalau mak metua Kelantan pula. Dia suka apa ni gula yang banyak. Ha, masukkanlah gula. Gula Melaka. Gula Kelantan. Gula apa masuk je. Dia suka macam tu. Maknanya menantu usaha lagi. Supaya kita terkeluar daripada kepompong tidak dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang putus silaturahim itu mak mertua, bapa mertua kita sambungkan. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab bila mana sahabat tanya, "Ayu afdal min al-fadail?" Mana yang lebih afdal di antara kelebihan-kelebihan yang banyak itu ya Rasulullah? Nabi jawab apa? "Antasil man qata'aka." hendaklah kamu sambungkan silaturahim mereka yang memutuskan silaturahim dengan kamu kita sambungkan dia yang putus kita sambung maka kitalah yang terbaik jangan dia putuskan kita lagi jauh Negeri Putus lagi jauh tak? Kita sambungkan. Maka penyambung itu sudah pasti mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala, mendapat pengampunan daripada Allah, mendapat syafaat daripada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ah, ingatlah menantu-menantu. Saya pasti uh, yang bertanya dan yang lain juga adalah menantu yang baik. Buatlah sesuatu supaya boleh memenangkan hati mertua kita. Jangan memutuskan silaturahim. Dengan apa cara sekalipun, cuba sambungkan ikatan yang telah hampir putus ataupun telah putus. Baik kita sambung sedikit lagi mengenai pesan Iman Al-Ghazali. Jadi manid'a'a hubbul jannah. Kasih kepada syurga tapi buat maksiat. Dan akhir pula... Imam Ghazali kata man idda'a hubbullah wa shakkan minal balwa fa huwa kazzab. Barang siapa yang mendakwa kasih kepada Allah, kasih kepada pencipta Allah Subhanahu wa taala tapi wasyakkan minal balwa. Apa itu syakkan minal balwa? Masih lagi kelu kesah bila mana diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapalah tayar kereta aku pancit hari ini? Keluh kesah, baru tayar pancit, belum kita yang pancit. Kita belum pancik lagi. Tayar baru pancit, sudah kelu kesah, ya Allah. Kenapalah anak aku demam? Kenapalah tak payah kelu kesah? Kalau kamu betul-betul sayang kepada Allah, hubbullah, jangan syakkan minal balwa. Jangan rasa kelu kesah. Jangan rasa, ish, aku kenapa, kenapa tak? Ha, tak boleh. Jadi apakah yang keempat? Nak tahu yang keempat pesan Imam Ghazali? Baiklah, kita terima panggilan dulu. Ha, terusnya, silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uh, Ustaz, saya melah Menteri Omar. Ya, ya. Saya ya. Nak bertanya kata soalan, Ustaz? Ya, silakan. Apakah tip-tip untuk mengeratkan silaturahim, Ustaz? Terima kasih, Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ini nak minta tip ni. Eh, tip nak minta nak bagi macam mana. Tak tahu tip. Tip-tip untuk Uh, mengeratkan silaturahim. Baik. Kita tengok silaturahim ialah hubungan ke uh, uh, kekerabatan ataupun hubungan keturunan. Kita nampak macam tu. Itu segi khusus. Segi amnya ialah hubungan dengan saudara-saudara kita yang seakidah dengan dengan kita. Jadi bagaimanakah untuk hubungkan dia? Bagaimanakah tip-tip untuk eratkan lagi silaturahim? Ini yang tak putus eh yang dah dah, dah ada satu tapi nak kuatkan lagi macam kita punya kereta lah. Ha kereta-kereta dah laju dah 2.0 tapi nak tambah laju lagi tambah spoiler belakang. Ha dia laju tu sebab dia main angin. Ha, ada spoiler belakang, laju. Kalau Kancil kita tukar rim Sport rim 18, lagi laju. Ha lagi nak balik kampung. Ha, kancil rim 18. Oh, laju tu taya rota. Oh, taya rota. Naik kereta buka tingkat. jengok sebelah. Oi, taya rota. Ha, tunggu kat depan JPJ tunggu. Ah ha, pada muka kita. Orang kata jangan lebih kita tak dengar juga. Ah, ha? ha, jadi abang-abang JPJ, abang-abang trafik perhatikan, Cermin bergerak perhatikan taya rota yang keluar lebih sangat tu langgar sisi kereta lain tu. Tolong jaga deh. Lah. Jadi itu aksesori tambahan. Jadi kita untuk eratkan uh, silaturahim pada pandangan saya dan juga ada beberapa rujukan daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di antaranya ialah kena berterima kasih. Ya. Hubungan silaturahim dah ada. Tapi kita sukar untuk berterima kasih. Dua patah perkataan, terima kasih. Tak kira lah kita uh, nak pergi ke sebuah sekolah atau ke jabatan, uh, dibuka pintu pagar oleh seorang jaga. Seorang jaga tu uh, abang kepada kita lah, tapi bukan abang kita, abang lah nama dia. Ha, abang bukan kita, kita nama lain <laughs> Abang lah, dia buka Terima kasih bang Apa salahnya keluar dua patah je Terima kasih Bukankah dia mengeratkan silaturrahim Tengah panas tiba-tiba kita Dia buka pintu kita nak keluarkan Terima kasih pun cukup sukar Isteri masuk kat rumah Berapa kali abang-abang yang ada Atuk-atuk yang ada depan TV sekarang Terima kasih kat nenek Masak kat kita Juadah berbuka puasa Berapa kali kita, terima kasih Nek. Ada? Tak ada, Pak Ayah. Terima kasih Ucu. Sebab dah tua-tua ni panggil Ucu. Dulu muda-muda panggil Ayang. Dah lama Ucu. Ha, dah busuk dah. Masa misalnya, Usyam. Sebab muka dah kusam. Dah. Ha, berapa kali terima kasih? Malam yashkurin nas, la yashkurullah. Barang siapa yang tidak berterima kasih sesama manusia, la <tik> yashkurullah. Nabi kata, mereka ini tidak Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nak tahu tip-tipnya lagi? Tunggu sekejap lagi insya-Allah saya akan berikan tip-tip yang lebih menarik insya-Allah. Jumpa lagi selepas ini. Alhamdulillah bersua kita kembali. Terima kasih tuan-tuan ibu ayah, ayah anda, bonda masih setia bersama Tanyalah Ustaz TV 9 Silaturahim 24 hours 24 jam. Alhamdulillah tak lupa tadi minum air tak? <laughs> jangan minum air puasa. Ah ha, terlupa tak apa walaupun segantang beras makan pun tak apa sebab lupa. Ah ha, jangan buat buat lupa, Dah? Baik. Tip yang kedua untuk kita uh, merapatkan lagi hubungan silaturahimnya ialah bermaaf-maafan. Lebih-lebih lagi dah dekat dengan hari raya. Maaf ini yang sebaik-baik dan semolek-moleknya ketika bersalam itu berpeluklah dan bisikkanlah ke telinga ibu ayah kita akan kesilapan yang kita lakukan sepanjang ia membesarkan kita. Setakat cium tangan, ramai orang boleh cium tangan. Setakat memberi duit, ramai orang yang boleh beri duit kepada ibu bapa. Tapi jarang orang boleh peluk dan ucapkan di telinganya, wahai ibu maafkanlah kesalahan Alung semenjak daripada Alung kecil lagi. Alung banyak menyakiti hati ibu. Alung angah cebuk. Halalkan makan minum, halalkan titisan susu yang ibu berikan kepada Alung kepada Angah. Cuba bisikkan di telinga ibu kita. Maka di hari raya, di hari lebaran terlebih-lebih lagi bukan yang lain tak buat tapi lebih-lebih aula lagi pada hari raya ini bermaaf-maafan jangan sebut maaf kosong-kosong ini apa ni ini ingat piala dunia ke kosong-kosong tak bagi tahu maafkan saya di atas segala kesalahan yang saya buat mungkin kadang-kadang saya terumpat awak saya terkeji awak saya terkata kepada awak kena sebut tu baru boleh kata kosong-kosong ini salam je kosong-kosong Allah senangnya kosong-kosong. Cuba bagi tahu. Nak kosong-kosong pun bukan senang pak. Ya nak kosong-kosong. Duk -kosong, 90 minit selesai. Wisi terakhir. Barulah kosong-kosong. Tak habis lagi ti. Ada panggilan. Ya silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ustaz. Ya ya salam. Uh, saya Ruziman daripada Morat Bas. Ya ya. Silakan. Saya nak tanya satu soalan Ustaz. Ya ya. Uh, apakah faktor penyebab putusnya silaturahim antara kita Ustaz? Ya, ya, ya. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Ya, Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu persoalan daripada Encik Roziman daripada Sarawak eh. Iaitu penyebab putusnya silaturahim. Apa sebabnya uh, hubungan kita boleh terputus? Tadi kita nak bagi tip untuk kuatkan. Soalan ini pula bagaimana Uh, boleh jadi silaturahim itu putus. Baik kita tengok dulu kepada uh, untuk kuatkan dia. Saya rasa ada kesenambungan lah, uh, kepada mungkin yang kita bagi tip ini akan terjawab kenapa uh, silaturahim itu boleh terputus. Jadi bermaaf-maafan. Yang kedua tip yang kedua untuk kuatkan, eratkan lagi silaturahimnya ialah bermaaf-maafan. Jadi persoalan daripada sahabat kita, kawan kita, penanya uh, daripada Sarawak tadi, Cik Roziman tadi mengenai putusnya silaturahim mungkin kerana sikapnya yang ego. Berlawanan daripada maaf itu ego. Dia ada rasa ego, rasa sombong dan sebagainya. Menyebabkan uh, boleh putusnya silaturahim. Tak nak bermaaf-maafan. Sedangkan bermaaf-maafan itu adalah suatu yang amat mulia sebagaimana disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ta'fu amman zalamak. Memaafkan siapa yang menzalimi engkau. Itu di antara afdalul fadail di antara kelebihan-kelebihan yang paling afdal selepas daripada menghubungkan silaturahim memberi kepada mereka yang menghalang kita dan juga ialah memaafkan segala kesilapan orang yang menzalimi kita. Nah, kita maafkan dia. Itu di antara kelebihan yang paling besar. Jadi tu dua tik besar tu, satu kena berterima kasih, kedua kena bermaaf-maafan dan yang ketiganya ialah berkasih sayang. Bila tambah kasih sayang erak silaturahim. Kurang kasih sayang putusnya silaturahim. Jadi kita eratkan lagi kasih sayang kita itu walaupun dengan hanya senyuman. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, fi wajhi akhi ka sadaqah. Gambaran pada wajahmu yang berseri-seri ceria di pagi ini nak sambut hari raya seronok je nak sambut hari raya itu merupakan sedekah dapat pahala dapat mengeratkan hubungan silaturrahim dan akhirnya tipnya ialah kita zahirkan perasaan itu, perasaan kasih sayang silaturahim itu dengan ungkapan kata-kata I love you. <laughs> Selamat hari raya. Atau kak hari raya ustaz orang tak hantar dah kak ustaz, orang tak SMS, MMS, orang dah WhatsApp. Lain tuan-tuan. Percayalah cakap saya. Kita baca dalam WhatsApp yang hantar kad Raya. Selamat Hari Raya Ustaz. Selamat Hari Raya Cikgu. Selamat Hari Raya Datuk ada? Tak ada. Nenek? Tak ada. Tapi kalau kita dapat kad Hari Raya, tertulis. Jangan yang cok yang tertulis. Saya dengan ini mengucapkan selamat Hari Raya, maaf ah Zahir dan Batin. Zahir Batin, bukan tenaga Batin. Eh. Maaf ah Zahir dan Batin kepada bla-bla. Seronok kita. Tengok je postman, kita akan berlari. Ada untuk saya. SMS tak rasa dia punya feel. Ha, dia kurang. Ha, tu Zahirkan rasa Uh, kecintaan kita kepada kawan kita itu melalui cetusan perasaan dengan ungkapan ke dengan tulisan dan sebagainya menyebabkan hubungan itu akan lebih akrab. Jadi saya rasa yang orang yang suka atau faktor yang boleh memutuskan silaturahim tidak lain dan tidak bukan pada pandangan saya ialah segi kecetekan ilmu agama. Kecetekan. Mana dia? Bukan tak tahu langsung dia cetek. Cetek ni maknanya tohor, tohor itu maksudnya ialah tidak dalam, tidak mendalami ilmu agama. Dia hanya tahu sahaja, tapi tidak beramal dengan ilmu yang dia ada. Sebab kalau dia tahu pemutus syaitun rahim itu jauh daripada rahmat Allah, tidak dapat pengampunan Allah, tidak dapat syafa'at nabi. Sudah pasti dia tidak memutuskan syaitun rahim. Bahkan yang putus dia akan sambung. Ini sengaja dia putus. Maka penyebabnya yang pertama saya katakan ceteknya ilmu agama. Takkan dia tak faham ya dukul jannah qati'ur rahim Nabi sebut. Tidak akan masuk syurga mereka yang memutuskan silaturahim. Berapa ramai yang tak boleh masuk syurga sebab memutuskan silaturahim. Sukarkah kita nak bercakap dengan orang yang tak tegur dengan kita? Tegur je assalamualaikum. Dia tak nak jawab tak apalah. Tiga kali Alhamdulillah, aku dah sambungkan silaturahim aku dengan dia. Tapi dia tak balas balik, tak apalah. Janji kita tidak memutuskan. Dan yang keduanya, penyebab juga ialah di antara ialah cinta kepada dunia. Dia terlalu cinta kepada dunia menyebabkan dia rasa kalau aku berhubungan dengan dia, aku ni tak dapat apa yang aku nak ni. Jadi aku baik, aku jauh dengan dia. Tak payah aku dekat-dekat dengan dia. Bila dia jauh dengan dia, dia kata aku akan dapat. Aku akan dapat apa yang aku nak. Sedangkan dia kena faham bahawasanya hubbud dunya ra'su kullal khati'ah. Iaitu kasih kepada dunia itu ialah punca bagi segala kejahatan. Jadi uh, kepada yang bertanya tadi semoga berpuas hati bahawanya putusnya hubungan itu tidak lain dan tidak bukan kerana kedangkalan ilmu agamanya dan juga kerana cintanya kepada kepada dunia yang berlebihan. Jadi sepanjang kita bersiaran selama tiga hari ini. Uh, Tersasu juga bulan puasa ni kan. Ha, tiga hari kita bersiaran Alhamdulillah. Mengenai silaturrahim rahim 24 jam. Jadi saya menyeru kepada semua yang berada di luar sana. Yang setia bersama dengan TV9. Tanyalah Ustaz. Faham betul-betul. Apa yang disarankan oleh Nabi kita mengenai silaturrahim. rahim. Jangan sesekali membiarkan dianya terputus. Jangan biarkannya tidak disambung. Bahkan sambunglah silaturrahim itu. Kerana kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Inna afdalul fadail antasila man qata'aka wa tu'tia man haramaka wa ta'fu'an man zalamaka sebaik-baik seafdal afdal di antara yang paling afdal ialah menyambungkan silaturrahim yang pertama kemudian memberi kepada mereka yang menghina kamu yang tidak berikan kepada kamu kemudian mengampunkan memaafkan siapa yang menzalimi kamu jadi yang masih lagi tidak bertegur sapa sempena hari raya yang mula yang bakal tiba ini maka sambung-sambungkanlah silaturahim dengan bertelefon, dengan berwhatsapp, dengan bertwitter, dengan bertelegram dan apa sahaja jalan untuk menyambungkan silaturahim kerana silaturahim itu akan mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, mendapat pengampunan daripada Allah dan mendapat syurga Allah Subhanahu wa taala. Amat rugilah mereka yang meninggalkan saudaranya memutuskan silaturahim. Jadi sama-samalah kita untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala sempena di akhir Ramadan, moga-moga kita mendapat Lailatul Qadar yang lebih baik daripada seribu bulan dan juga merupakan kita orang yang menghubungkan silaturrahim di antara sesama kita. Insya Allah, a'udzu <tik> billahi <tik> minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin ala alihi wa ajma'in. Duhai Allah yang maha mengasihani daripada segala yang mengasihani, Ya Allah. Maka kasihanilah kami, Ya Allah. Maka hubungkanlah silaturrahim di antara kami, Ya Allah, yang telah terputus selama ini, Ya Allah. Ya Allah, kami cinta rahmatmu, Ya Allah. Kami harapkan keampunanmu, Ya Allah. Kami perlukan syafaat Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jadilah kami, Ya Allah, mereka yang menghubungkan silaturrahim, Ya Allah, Ya Ar Rahman Rahimin. Ya Allah ampunkanlah segala dosa nista yang kami lakukan selama ini Ya Allah Jangan engkau sisakan apa-apa dosa dalam catatan amalan kehidupan kami Ya Allah Sebelum kami bertemu mu Ya Allah Ya Arhamar Rahimin Ya Allah Di akhir Ramadan ini bertemulah kami dengan Lailatul Qadar Ya Allah Yang lebih baik daripada seribu bulan Ya Allah Ya Allah jadikanlah kami pemaaf-pemaaf Ya Allah Walaupun mereka telah menzalimi kami dengan memutuskan silaturrahim Ya Allah Ya Allah duhai Allah yang maha mengasihani daripada segala yang mengasihani Rabbana atina fid dunia hasanah wa fil akhirati hasanah waqina azab nar waqina azab nar waqina azab nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin selamat hari raya maaf ah zahir dan batin wabillahi taufiq wal hidayah wassalamu warahmatullahi wabarakatuh